Jangan menggunakan emosi dan memainkan isu berkauman di dalam perhimpunan bantah ratifikasi konvensyen antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum atau ISED. Menteri di Jabatan Perdana Menteri bagi Hal Ehwal Agama Dato' Sri Dr. Mujahid Yusof Rawa mengulas mengenai satu perhimpunan besar-besaran membabitkan penyertaan ahli PAS dan UMNO yang akan diadakan di Ibu Negara pada 8 Disember ini. Negara ini negara demokrasi. Mereka berhak untuk berhimpun seperti mana tak semestinya semua pandangan itu bersetuju dengan kerajaan. Dan kita telah memberikan ruang itu. Cuma saya nasihat sajalah sebagai rakyat Malaysia, kita juga kena sensitif. Jangan benda ini menjadi isu agama ataupun isu perkauman. Tapi dia nak berhimpun, dia nak cakap apa pandangannya, silakanlah. Tapi jangan gunakan emosi ini untuk kerana itu menggugat dan juga mengancam isu-isu agama, isu-isu perkauman. Baru-baru ini, Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang sewaktu berucap pada Himpunan Perpaduan Ummah di Pekan Kampung Gajah Perak dilapor berkata, perhimpunan itu bertujuan menyatakan bantahan orang Melayu dan Islam terhadap tindakan Kerajaan Persekutuan yang dikatakan mahu meratifikasi atau mengesahkan ISED. Dalam pada itu, Ahli Parlimen Parit Bunta itu turut menyatakan rundingan telah dibuat 2 minggu lalu mengenai ISED dan semua pihak berkepentingan telah dipanggil untuk menghadirinya. Malah rundingan buat kali kedua akan diadakan sekiranya perlu selepas melihat kepada semua maklum balas.